Jom subscribe. Sinarkan Syawal Ceria di Rumah bersama kami hanya di OK. Santan ada tak? Tuh, santan tak ada lah tu. Kampung kita terputus bekalan santan segar. Satu kampung kecoh apabila stok santan habis. Macam mana nak sambut raya? Mujur ada tiga penyiasat bantu siasat apa yang berlaku. Tengok-tengok tau. Jangan terlepas pandang. Misi Santan Kampung Semangkuk. Sabtu 6 Jun, 8 malam. Apa tu buat ni, Iskandar? Salam Aidilfitri daripada kami di OK. Thanks for watching.